petikan. Yang kita nak petikan ketika angkat takbir. Kalau kita mengaji kitab tuan-tuan, ulama' cukup marah angkat dua kali. Ni kita mengaji, orang Melayu kita lagi mengaji, lagi tak betul. Sebab apa? Dia nak ambil tu. Khasat, ta'arud, ta'im. Saja aku semayang maghrib, tiga rakaat ikut imam, kena Allah Ta'ala. Dia nak bagi masuk niat tu. Niat ni terlintas. Niat bukan ingat. Kita ni duk Allah saja aku. Itu bukan niat. Itu ingat. Tu dia kena beza. Tu kena mengaji. Banyak kita tu Allah tu yang jadi Allah. Gelak apa? Sagi Aisyah kita tengok. Itu ingat. Sebab tu kena mengaji. Tu yang ada jadi Ultraman. Wadah Allah. Senang, senang. Tak mau. Tengok negara Arab. Orang Arab tak pernah angkat takbir dua kali. Lepas tu pergi lah dia orang. Allah yang kebaru. Sekali ya. Sebab mereka niat sungguh. Datang kalau ikut Imam Imam Hanafi, datang kira niat dah. Duduk, Allah akbar dia. Kita nak bagi masuk tu. Saja ku semayang maghrib tiga rakaat tu jadi Allah. Astaghfirullah, tak masuk lagi. Tak mau, tak mau. Kita mengaji sekarang, sekali aja. Angkat, Allahu akbar, dia tu. Jangan dua kali, was-was. Bila was-was tuan-tuan, maka hati kita tak akan khusyuk. Mula ada was-was tak? Kalau boleh, Allahu akbar, dia. Jangan pula lagi, dia. Tak boleh. Dan nak bagi tak betul, dia tu. Allah, dia. Ha, bagi betul. Kemudian tuan-tuan, bila dah Allahu akbar dia, tengok tempat sujud, tu kena berguru. Tu yang nama fiqah. Tengok tempat sujud, kita semayang tengok mana. Kadang-kadang, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah. Makruh. Kecuali depan Kaabah. Depan Kaabah, tengok Kaabah, 20 pahala. Tuan-tuan duduk depan Kaabah, tengok Kaabah. Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrabbilalamin. Turki lalu. Ar-Rahmanirrahim. Makruh. Tapi depan Kaabah dapat 20 pahala. Depan masjid ni, dekat masjid Lavender ni, Ibnu Khaldun, tengok tempat sujud. Jangan pejam mata. Pejam mata makruh. Sebab kita baca Fatihah 40 tahun, tak perlu hafal. Kalau tuan-tuan pejam, apa yang lupa akan ingat. Allah, Bismillah. Eh, bini suruh beli apa tadi? Bawang ke gula? Bawang gula. Arak bawang. Ha. Dia ingat. Sebab tu jangan pejam mata makruh. Tengok tempat sujud. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Fahamkan maknanya. Ini kita berguru tuan-tuan. Kemudian bila dah amin imam, kita kena baca Fatihah. Baca bagi betul. Doa iftihah.